Okey. Hai. Saya dah mencipta, bukan mencipta lah, buat speaker macam ni oleh suami saya. Saya ni jadi model je. Lepas tu, bunyi ni kan. Ha, ini bunyi sebelum. Okey, saya pernah kuat ni. Ha, ini bunyi sebelum. Bunyi selepas. Jeng, jeng, jeng. Ha, tau. Keluar balik. Masuk balik. Okey. Lagu ciptaan saya. This is a phone. This is a speaker. In. Okay, bye.